cakap apa? Tak boleh panjat. Okey. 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 Okey, tak boleh panjat, jatuh nanti, faham? No, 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 no. Tak boleh. No. No. Talita? Mami cakap apa? Mami cakap tak boleh panjat. No. Okey? Okey. Ha. Jangan panjat, jatuh nanti. Okey. Okey. Faham? Okey. Ha, okey. Okey, okey, janganlah buat. Tak boleh. Tak boleh panjat, mami jatuh. Tak boleh panjat, jatuh nanti. Okey. Ha, duduk macam tu je. Jangan panjat-panjat. No. No. Okey. Okey. Good job. Okay. Oh, gabat.